So kalau kita tengok di bahagian tepi ni, kalau nampak, so saya dah buat macam-macam dah. Ni kira macam premium punya lah. Saya dah tambah carbon ni, saya dah tambah tepi ni, side ni. Saya tak ingat lah nama-nama dia. Cuma yang saya ingat ni, bawah ni, side skirting. Okay, so side skirting pun sekali datang dan semuanya original carbon fiber. Okay, cuma yang bukan original carbon fiber yang saya tukar adalah side mirror je. Yang ini saya hanya wrapping saja. Yang ini saya wrapping dengan kaca legacy. Okay, so ini hasil kerja mereka, sangat kemas, sangat dahsyat. So kalau kita tengok memang macam original carbon fiber lah, tapi sebenarnya saya wrapping je sebab nak jimat kos. Okay. Jom kita pergi kat bahagian belakang pula. Okey, di bahagian belakang ini adalah original, saya tiru sebiji GT350. Okey. So dia hanya tambah diffuser sahaja di belakang. Bumper masih saya kekalkan yang original, cuma tambah diffuser saja untuk dia jadi dan kelihatan macam ni lah. So kalau kita tengok kat Google, kita tulis GT350, so exactly macam ni. Cuma spoiler dia lah, saya tak berapa minat yang terlalu tinggi. Saya just suka yang macam ni lah. Dia just nice and dia tak nampak terlalu crowded lah. So yang lain saya dah buat. Kalau dekat bahagian belakang, spoiler ni carbon fiber. Lepas tu frame ni carbon fiber. Lepas tu trunk carbon fiber juga. Trunk bonnet punya cover ni juga carbon fiber juga. So sekali dengan batch GT350, so complete. Saya dah convert 100% daripada 2.3 EcoBoost. So dia dah jadi macam GT350 lah. Kemudian kalau kita tengok exhaust system, saya dah buat juga. Pun saya buat dengan City Motorsport juga. So saya pakai Valvetronic Stage 2. Kereta ni dah di-upgrade jadi kepada stage 2. Kelebihan bila kita upgrade pada stage 2 ni, dia lebih pick up sikit daripada yang standard. Kalau standard mungkin dia nak sampai ke 200 tu dia memerlukan sedikit masa ataupun momentum sikit. Tapi kalau bila dah upgrade ni, dia cepat untuk nak sampai kepada meter tu 200. Lajulah sikit dia nak sampai. Dan sistem exhaust ni juga dalam lingkungan RM10,000 lah. Dalam RM10,000, so complete dia jadi macam ni. Dan sebenarnya dia boleh on and off. So kalau kita tak nak dia bunyi bising macam ni, kita boleh off bunyi tu. Dia boleh on dan dia boleh off. Dan sekali buat dengan dia punya upgrading, dia punya stage lah. So kereta ni dah jadi stage 2 lah. Dia 2.3 EcoBoost stage 2. Macam tu. Alright, so macam mana bunyi kalau kata kita boleh on dan off tu? Okay, so ini remote dia. Okay, so remote ni kita gunakan untuk on and off dia lah. Alright, so kalau sekarang ni bunyi tengah on ni. Kalau saya off, so tak ada bunyi terus. So macam bawa kereta biasa je. Kalau korang nak sneak out malam-malam, so ni cara dia. Line clear bro. So boleh senyap. Dan kalau kita nak on kat atas highway ke, bila-bila masa ke kan, dan kita boleh on balik anytime. Okay, just on and off saja. So ni dia punya remote lah. Tak ada remote ni pun saya pening tak.
Okay, so jom kita nak tengok bahagian dalaman dia pula. So ada beberapa part yang menarik dekat dalam Mustang ni sebenarnya. Pertama sekali, saya dah ada juga yang saya dah buat dekat dalam. So antara yang saya dah buat, saya dah tukar steering sajalah. Actually ada banyak lagi benda dekat dalam ni boleh buat, macam door trim ni, benda-benda ni, door panel ni, semua ni boleh tukar. Maksudnya boleh letak carbon fiber lah. Tapi saya pilih ataupun decide untuk nak kekalkan dia jadi macam ni, biar je lah nampak original sikit lah. Dan saya suka lagi dia warna silver daripada dia carbon fiber. Okay, so cuma saya minat dekat dia punya ni lah, steering ni. Steering ni saya dah tukar. Asal dia bukan macam ni, ni saya dah tukar. Pun dekat City Motorsport juga carbon fiber juga dia punya steering ni. So kenapa saya tukar dia steering carbon fiber ni, disebabkan bila kita bawa tu dia rasa lebih confident dan meyakinkan bila pakai steering ni lah. Dia besar sikit lah daripada saiz yang original tu. So dia lagi selesa bila kita bawa pakai steering ni. Okay. Kemudian ni belah-belah tepi ni sebenarnya semua ni boleh tukar color. Okay. So dia function dia dekat belah sini. Just ambil setting and then pergi kat color, so cari dekat ambient light ke. Okay. So boleh pilih color lah, ambient color. So ni contoh saya minat color ni sebab dia macam nampak macam dekat hard rock sikit kan. So rasa hari-hari pergi hard rock lah. So boleh tengok kat sini, ni saya tukar. Okay, ni warna merah. So benda ni semua boleh tukar. Orange, so warna biru, warna purple, warna hijau, warna putih, warna ice blue. Dan kemudian ada belah lagi beberapa color, dan you boleh custom sebenarnya color ni, nak color apa. Cuma saya minat color ni lah, in personally saya. Okay. And then meter, dekat bahagian meter juga kita boleh tukar color. Nak color apa pun boleh tukar. Macam sekarang saya pilih untuk pakai warna biru. So sebenarnya dia boleh tukar warna purple, boleh tukar warna hijau, boleh tukar warna putih, boleh tukar warna ice blue. Dan ada beberapa color lagi lah yang kita boleh pilih. Warna merah. So terpulang kepada cita rasa masing-masing lah. Kalau hari ni mungkin nak pakai warna merah, so pakailah warna merah. Rasa hari ni nak pakai warna oren, boleh jadi dia warna oren. Okay. Cuma saya sendiri personally, saya minat dia kalau nampak dia warna biru. Okay. Kemudian saya nak cerita sikit dia punya bahagian dalaman ni. Yang menarik dia adalah kalau kita tengok hari ni, kereta ni sebenarnya asal dia daripada Australia ataupun daripada belah-belah sana lah, Europe punya kereta kan. So bila masuk je Malaysia, dia hanya convert dashboard daripada kiri pergi ke kanan sahaja. So kalau kita tengokkan dekat sini, handbrake apa semua belah sini. So steering sahaja di belah saya ni, di belah pemandu dekat Malaysia ni. So dekat Asia ni, dia di belah kanan. Yang lain semua ditinggalkan dekat belah kiri. So handbrake belah kiri, kalau nak buka bonet pun dekat belah kiri. So cara nak buka bonet dia, dia tarik je benda ni. Dia dekat belah sini. Sepatutnya sepatutnya dekat belah driver lah kan. Tapi disebabkan kereta ni asal dia di sebelah kiri, so dia convert tu, dia tukar hanya dashboard saja. So nak buka bonet, kita tarik je ni. Okay, so bonet dah terbuka. So sekejap lagi kita akan pergi dekat bahagian enjin pula. Ini dia punya enjin dia. Kalau nampak biasa je, macam kereta biasa je. So yang lain ni semua ada macam ni lah. Rupa bentuk enjin Mustang 2.3 ni. Kalau 5.0 mungkin lebih kurang macam ni juga. Cuma dia ada tulis V8 kat situ. So beza dia dengan 2.3 ni, itulah dia punya enjin dia. Yang lain 100% sama. 2.3 and 5.0 sama. Dia punya facelift, dia punya rangka dia, basically dia memang sama. Okay, so kata-kata akhir dari saya, untuk future planning, apa yang saya dah plan hari ini adalah di antara kereta impian yang saya dah dapatkan.
Okey, so mungkin future planning saya untuk upgrade lagi kereta ni cukup dulu kot. Maksudnya ini adalah yang saya sendiri personally sudah berpuas hati dengan apa yang saya dah buat, saya dah modifikasi. Mungkin lepas ni kalau saya nak upgrade, saya bukan upgrade ni dia punya exterior dah, saya terus upgrade kereta terus. So mungkin lepas ni ada rezeki lebih, saya ada impian ataupun matlamat, saya nak merasa juga untuk memiliki mungkin Ferrari ataupun Lamborghini lepas ni. So ini adalah kereta kedua yang saya review dengan GK. Daripada kawan-kawan yang ada dekat luar sana yang mungkin nak review kereta anda, jangan lupa untuk komen ataupun DM sendiri dekat GK untuk set you punya appointment untuk buat review kereta macam ni.